Ya tal. Saya kata lain. Bila jalan tu saudara kata macam ish. Kenapa orang tengok aku boleh macam ya? Dia tak mampu pandang kita, dia pasti pandang bawah aku aja. I'm trying to record. I'm trying to record. Not record. Not record me. Oops, sorry. Octopus. Oops. It's crashing. Thank you.
Berapa muka? Bukan, ni. Kalau kau buat 110, warna potong macam mana? Apa tu kereta depan? Apa kalau potong kereta depan 120? Nah, speed dia. Ya, McDonald's dah tu. Sorry.